Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, COVID-19, rekod baru positif COVID-19, 9,180 kes hari ini. Berita sepenuhnya, Malaysia mencatatkan kes harian baru COVID-19 tertinggi hari ini apabila merekodkan 9,180 kes, menjadikan jumlah kumulatif kes adalah 817,838 kes. Kes harian baru tertinggi pernah direkodkan sebelum ini ialah 9,020 pada 29 Mei lalu. Ketua Pengarah Kesehatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah melalui tweetannya berkata, Selangor kekal mencatat rekod tertinggi baru dengan 4,400 kes, diikuti Kuala Lumpur dengan 1,271 kes, Negeri Sembilan 899, dan Sarawak 406 kes. Kedah mencatat 417 kes, Sabah 323 kes, Johor 315 kes, Melaka 222, Perak 241, Pahang 214, Kelantan 151, Pulau Pinang 142, Terengganu 82, Labuan 80, Putrajaya 16, dan Perlis 1 kes. Berita dipetik dari My Metro. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.